Minggu lepas, bulan lepas, ayah tak ada, anak tak ada. Balik kampung. Johor. Orang kahwin kan? Haji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mari kita baca umul kitab Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah. Tuan-tuan ibu sekalian, kita masuk ke perkara yang berkaitan hari kiamat, insya-Allah. Disebutkan bahawa Allah Ta'ala telah menjelaskan sebahagian dari kesengsaraan, hiruk pikuk, kesedihan, kesengsaraan, keburukan, benda-benda yang berlaku di pada masyar di alam akhirat. Jadi nama kiamat itu pun diberikan nama yang berbagai-bagai. Tuan-tuan sekalian, kiamat itu apa? Qiyam, berdiri untuk disoal Allah Subhanahu wa taala. Qiyamul lail, berdiri malam untuk buat ibadat, berjaga malam. Baik, sebelum ni tuan-tuan sekalian, saya sebutkan antara 33 nama hari kiamat. Dia sebut lagi Imam Ghazali, masya-Allah. Yaumul qiyamah, hari pembangkitan sesudah mati. Yaumul hasrati, hari penyesalan. Yaumul hisab, hari perhitungan amal. Banyaklah tuan-tuan sekalian. Yaumul waqi'ah, hari peristiwa dahsyat. Lihat ke arah besok tuan-tuan sekalian. Kerana yaumul rajifah, hari gempa besar. Yaumul haqqah, hari kebenaran, iaitu hari pembuktian janji Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yaumut tammah, hari bencana agung. Baik, yaumul sakhah, hari yang memekakkan telinga. Yaumut talaq, hari pertemuan dengan Allah Subhanahu wa taala. Yaumul jaza, hari pembalasan amalan baik atau buruk. Yaumul wa'id, hari ancaman bagi kaum durhaka pada Allah Subhanahu wa taala. Yaumul qari'ah, hari peristiwa yang membingungkan. Dikatakan tuan sekalian baca surah Yasin, macam mana keadaan di kiamat tu. Kadang-kadang anak keluar tengah mengandung, sampai tahap gitu tuan-tuan sekalian. Baik, yaumul wazan, hari perimbangan amalan baik dan buruk. Baik, tuan-tuan sekalian, amalan kita ni disebutkan bahawa Allah SWT itu adil. Adil maksudnya dalam Quran sebut alasallahu bi ahkamil hakimin, bukankah Allah sebaik-baik hakim yang adil pada kiamat tuan-tuan. Baik, pertama Allah catatkan amalan kita. Allah tahu berat ringan mengikut amalan kita tu. Yang kedua tuan-tuan, ditulis, kita boleh baca. Di pada masa kita terima catatan amalan tu. Sebelah kanan ada orang baik, orang jahat, dia akan terima buka catatan ikut belakang. Ikut belakang tangan kiri, merah pada muka dia, masya-Allah. Baik, kemudian lepas tu tuan-tuan sekalian, bila tengok amalan masing-masing tu, kelam kabutlah ada balik ke dunia. Dan tuan-tuan nak beritahu, di pada masyarakat besok orang semuanya
ingat apa dia buat dulu-dulu. Sebab tu nak minta balik ke dunia. Ya, hebatnya tuan-tuan sekalian, bila minda tu Allah buka dan dia faham, bila keseksa daripada masyar ni, dia semacam ada satu keinginan, kesungguhan nak pergi jumpa dengan Nabi-Nabi ni. Dan minta apa? Minta dipercepatkan hisab. Masuk neraka pun tak apalah, sebab tak tahan diseksa daripada masyar. Dia jumpa Nabi Adam. Adam kata, aku malu nak tolong kamu. Aku duduk dalam syurga, halau-halaukan balik ke bumi. Pergi lepas satu Nabi, jumpa Nabi Nuh. Nuh kata, aku malu nak tolong kamu sebab anak aku tu masuk Islam. Pergi-pergi akhirnya, dia akan jumpa Muhammad. Baik, tuan-tuan sekalian, Nabi Muhammad akan tolong kita dengan syarat kita ikut ajaran Nabi SAW. Sebab tu Nabi sebut satu hadis, semua manusia akan masuk neraka illa man aba, kecuali mereka yang tidak mahu. Sahabat dengan Rasulullah, ada kau tak mau syurga ya Rasulullah? Ya, siapa yang tak ikut ajaran aku tu tak mau syurga lah tu. Baik, tuan-tuan sekalian, kemudian yaumul jam'i, hari pengumpulan seluruh makhluk. Di makhluk pada masa, tuan-tuan sekalian, kita jangan lupa bahawa disebutkan dalam hadis ada binatang-binatang tu dia bergaduh sama dia. Akhir besok yang tak ada tanduk tu lebih tanduk, dia akan tanduk pula kawan binatang yang buat jahat di dunia dulu. Baik, ada masa ketika tuan, kalau nanya binatang, kita nanya binatang akan dibesarkan, akan dibijak kita. Masya Allah. Tuan-tuan sekalian, Quran sebut tentang pahala, dosa sebagainya kan, disebut besar dan kecil semua ditulis, saghiran aw kabiran, besar kecil semua Allah Subhanahu wa taala. Baik, kemudian yaumul ba'thi, hari bangun daripada kubur. Tuan-tuan sekalian, banyak kitab cerita pasal alam akhirat. Pertama, bila kiamat, tuan-tuan sekalian, siupan sangkakala pertama tu. Sangkakala bahasa apa? Sangkakala. Kalau sangka tu apa? Sangka tu apa? Tapi dia sangkakala, Sanskrit, wallahu alam. Tiupan sangkakala pertama, bumi, langit, bulan, bintang hancur. Baik, manusia pun mati, lapang, bumi ini lapang. 40 tahun begitu. Kemudian tiupan sangkakala kedua, semua bangkit. Yang mati dulu bangkit semula. Kemudian begitulah. Bermula pada masyar. Masyar ni apa? Tempat berkumpul. Sebab tu tuan-tuan sekalian, ulama-ulama termasuk Nabi SAW ajar kita supaya kita bersedia berdepan dengan akhirat. Antara tuan-tuan sekalian, orang selamat dalam kubur akan selamat daripada masyar. Sebab tu tuan-tuan sekalian, kita disunatkan baca surah Tabarakalladzi setiap malam sebelum tidur supaya dapat selamat daripada azab kubur. Baik, banyaklah begitu. Termasuk juga tuan-tuan sekalian, surah Alif Lam Mim Tanzil, Nabi pun baca setiap malam. Surah Sajadah yang kita baca pagi Jumaat tu kan, dikatakan bahawa di akhirat besok, surah yang kita baca tu, pahala bacaan tu dia menyerupai burung yang akan menaungi kita daripada masyar. Masya Allah. Tuan-tuan sekalian, saya gaduh gambarkan perangai orang kita ni lepas main-isyak buat apa? Balik rumah, tengok TV, apa-apa lah, tengok handset macam-macam. Nabi sebut satu hadis. Nabi kata apa? Aku benci tengok umatku yang borak-borak kosong lepas sembahyang isyak. Dia orang dulu pun macam tu juga, tak ada apa nak buat kan. Lebih baik mereka tu tidur. Baik, lepas sembahyang isyak, Nabi kata apa? Lepas sembahyang isyak, dia tak ada pilihan kecuali muzakarah ilmu ataupun tidur. Muzakarah ilmu bincanglah tentang hadis, Al-Quran sebagainya. Apa tu tidur? Tidur untuk bangun tahajud. Lepas tu tak ada apa-apa. Malam untuk rehat, siang bekerja. Tapi kita ni
tak tahulah apa kita nak buat sebelah malam. Tengoklah tuan-tuan sekalian, jangan menyesal di akhirat besok. Beramallah untuk persiapan akhirat besok. Baik, kemudian tuan-tuan, yaumul khulud, hari kekal di syurga atau neraka. Khuldi kekal tuan-tuan sekalian. Baik, yaumun nusyur, hari hidup kembali setelah mati. Baik, kemudian ada ayat Quran tuan-tuan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ayat yang rangkaian tu menggambar akhirat besok. Antaranya Allah kata apa? Ni Quran, yaumul la tazi nafsun an nafsin syai'a, hari yang seseorang tidak dapat memberi pertolongan kepada orang lain. Anak lari pada bapa lari pada anak, dan disebut satu peristiwa macam mana bapa tu, anak-anak datang pegang dia, pegang kain tak ada masa tu, telanjang. Masya Allah. Anak kata apa? Allah jangan bagi ayah kami masuk surga, sebab masa dulu dia tak ajar kami semayang, tak ajar kami buat baik. Sampai begitu tuan-tuan sekalian. Di akhirat besok macam-macam yang berkaitan dengan anak kita. Ada satu peristiwa tuan-tuan, Nabi sebut satu hadis, siapa yang anaknya mati, meninggal dunia, mak dan ayah tu redha dengan anak itu, anak tu mati kecil, maka tuan-tuan sekalian, Allah SWT akan binakan satu mahligai dalam surga untuk anak macam tu. Anak di mana mak dan ayah redha. Nama rumah tu apa, mahligai istana tu nama Baitul Hamdi, rumah kepujian. Baik, dikatakan masa daripada masyar, anak ni keluar cari mak, cari ayah dia. Sebab tu tuan-tuan ibu sekalian, kalau anak kita tu telah mungkin dia meninggal dalam perut, tapi dah ada apa, dah cukup syarat lah, cuma dia meninggal dalam perut, biasanya umur 6 bulan ke atas dalam perut. Baik, walaupun kita terdaftar, bagi nama anak itu, bagi nama, ikutlah yang baik-baik. Kemudian akhirat besok dia akan jumpa, dia cari kita. Sebab tu kena bagi nama tu. Baik, ada satu peristiwa dikatakan tuan-tuan sekalian, anak tu datang dan dia nak ambil mak dan ayah masuk surga. Allah marah. Allah kata apa? Mak dan ayah kau tak dapat masuk surga, amalan tak baik. Kan anak tu dah Allah Ta'ala, ya Allah, mak mengandung aku, ayah membesarkan aku, cari rezeki untuk aku nak dia masuk surga. Tak boleh sebab mak ayah tu jahat, contoh itu kan. Maka anak ni semacam bagi amaran kepada Allah Ta'ala, ya Allah, kalau mak ayah tak dapat masuk surga, aku pun tak mau masuk surga. Macam tu. Allah kata tak apalah, bolehlah masuk. Maksudnya 3 beranak tu masuk surga, ibu dan ayah. Apapun semua mengandung dah rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita tak dapat jangkakan macam mana. Saya bagi contoh yang lepas. Saya kata apa, ada orang tu pergi masjid, balik masjid, semayang Jumaat dan sebagainya, tapi dosa buat juga. Dosa mulut, mengata orang, mengumpat sebagainya kan. Itu macam mana tu? Maka Allah kira, Allah timbang dosa dengan pahala mana banyak. Macam mana nak tahu dosa pahala banyak? Allah tahulah tu. Maka kalau banyak dosa, masuk neraka lah. Yang kedua tuan-tuan sekalian, ada amalan-amalan yang kita pun tak tahu, yang tunjuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik, biar Allah timbangkan tu, Allah punya boleh bicara lah, bergantung di atas macam mana keadaan tu. Contoh kita berdosa pada diri sendiri, tapi lebih berat dosa pada orang lain. Baik, Allah lebih tahu tentang amalan kita. Contoh, Nabi sebut satu hadis. Allah sebut hadis qudsi, semua ibadat untuk hamba-Ku kecuali puasa untuk-Ku. Selama dengan hati tak faham apa benda Allah kata ni. Semua ibadat untuk hamba-Ku kecuali puasa untuk-Ku. Maksud tuan-tuan, semua ibadat diberitahu pada kita. Malam Lailatul Qadar macam 1000 bulan.
Siapa berduduk di rumah, datang ke masjid, langkah kiri, langkah kanan, langkah kanan, langkah kiri, langkah kanan, dapat pahala, langkah kiri hilang dosa. Solat subuh berjemaah, pahala macam ibadat sepanjang malam. Dia cerita kelebihan. Puasa untukku. Puasa untukku. Puasa ni ibadat. Ibadat menguji kesabaran. Sabar ni siapa tak tahu berat, ringan, banyak ke sikit, berapa gram tak. Jadi Allah saja mengetahui. Maka Allah kata puasa untukku, aku saja tahu berapa banyak pahala untuk bagi pada dia dengan puasa itu. Sebab dia menguji kesabaran kita. Dia tahu macam Allah nak kira, Allah saja tahu. InsyaAllah, mudah-mudahan. Baik. Kemudian tuan-tuan sekalian, yaumun tashkhasu, hari semua mata terbuka dan dapat melihat masing-masing amalannya. Amalan tuan-tuan, malaikat tulis, kemudian kita boleh baca. Ada satu peringkat tu boleh timbang amalan tu, ada peringkat wazan dan timbang. Masya Allah. Kenapa begitu? Allah tu adil. Allah tu adil. Baik. Kemudian tuan-tuan, yauma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi. Hari yang seseorang akan lari berpisah dengan saudara, ibu, ayah, isteri dan anak-anak. Tuan-tuan sekalian, boleh ke tidak di akhirat besok? Di akhirat besok kita bersama keluarga kita. Boleh, tapi bersyarat. Tuan-tuan sekalian, ada story, ada orang jumpa Nabi SAW, ya Rasulullah, bila kiamat? Saya cerita dah sebelum ni. Rasulullah, bila kiamat? Rasulullah tengok dia macam-macam, bukan nak marah, tapi Allah, Nabi nak kata apa? Aku dah cakap dah dulu, aku tak tahu bila kiamat. Cukupkah amalan kamu? Tak ada, tak cukup Rasulullah. Tapi kenapa soalan tu? Ya Rasul, aku sayang kepada kamu Rasulullah. Setiap hari aku tengok kamu, dapat ilmu pada kamu. Tapi aku bimbang-bimbang besok engkau masuk surga, aku masuk neraka. Tu aku takut tu. You takut tu. Maka Nabi kata apa? Setiap orang akan masuk surga dengan siapa yang dia sayang. Baik, itu umum. Baik, kalau orang tu sayang pada Rasulullah, banyakkan selawat, banyakkan ibadat. Yang Nabi pesan dia buat, yang dilarang dia tak buat. Baik, kita ni, kita pun, kita nak kata Nabi, semua orang masuk surga siapa dia sayang. Kalau nak kita, isteri kita ibadat, ibadat tu ada, masuk surga sekali lah. Macam juga Nabi sebut satu hadis, ada satu orang jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau orang tu suaminya ramai, saya sebutkan dulu, suami pertama mati aksiden, jatuh pokok tamar contoh, suami kedua sakit meninggal, suami ketiga mati syahid dan sebagainya. Dia tanya soalan tu, isteri tanya soalan, ya Rasulullah, dengan siapa dia masuk surga besok? Maka Nabi kata apa? Dia akan masuk surga dengan suami yang paling kuat imannya. Mana dapat masuk surga bersama jugalah. Jadi kita, walaupun ada orang tu lari bersama marah, tapi ada masa ketika tuan-tuan, ada orang masuk surga bersama keluarga. Tuan-tuan boleh doa, ya Tuhanku, masukkan kami sekeluarga dalam surgamu, ya Allah. Begitu. Baik. Kemudian tuan-tuan sekalian, disebutkan di yaumul la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Hari yang tidak akan bermanfaat banyaknya harta dan anak, melainkan orang yang menghadapi kepada Allah Ta'ala dengan hati sejahtera, hati yang tenang. Tuan-tuan sekalian, di dunia tak ada apa-apa faedah harta benda kita, kecuali kita menafa'at harta benda jalan Allah SWT. Baik, apa dia jumpa Allah Ta'ala? Biqalbin salim, hati yang sejahtera. Itu tuan-tuan sekalian, Nabi sebut satu hadis, at-taqwa huna, takwa di sini, mana sifat pemurah, baik hati, perangai elok, semua tu ada pada dia, sifat-sifat mahmudah. Jadi tuan nak kira akhirat besok, qalbin salim, hati yang mulia tu akan jumpa Allah Subhanahu wa taala.
Allah Akbar. Baik, tuan-tuan sekalian, itulah nama-nama yang penting sebagai sebutan hari kiamat itu, yang semuanya mengandungi pengertian yang mengerikan dan menyeramkan bulu roma. Tuan-tuan sekalian, cuma saya sebutkan di sini, ada amalan-amalan yang kita boleh buat. Sebab kesemua ni kesemua akan diurus Allah SWT. Contoh Nabi sebut tu hadis, orang beriman tangan dan lidahnya tidak menyusahkan orang lain. Orang beriman itu sifatnya tak curi barang orang, mulutnya tak menyusahkan orang lain, begitu. Baik. Lagi, sebaik-baik manusia adalah manusia yang paling baik sesama manusia. Manusia paling baik, dia baik dengan orang lain. Baik, tuan-tuan, saya cuba nak gambarkan macam mana Imam Ghazali bagi hidup dia. Imam Ghazali bagi hidup ke ada 4 bahagian. Sebahagian guna untuk mencari nafkah, sebahagian dia cari untuk menuntut ilmu, dia guna untuk menuntut ilmu. Ketiga, tuan-tuan sekalian, dia buat ibadat. Satu lagi, dia buat kerja-kerja kemasyarakatan, tolong orang lain, tolong orang susah, fakir, miskin, nak yatim, buat begitu. Kalau buat itu bagus, tuan sekalian. Ibadat, nuntut ilmu, cari nafkah dan buat kerja-kerja tolong orang lain, insya-Allah. Maka dari itu amatlah celaka sekali orang-orang yang lalai dan tidak memperhatikannya. Tuan-tuan sekalian, kau nak tahu benda-benda amalan kita, perangai kita, akhlak kita, apa panduan, kau baca Quran dah. Tuan sekali-sekala tengok surah Yasin kan. Contoh, Allah kata apa? Inna nahnu nahyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla syai'in asaynahu fi imamin mubin. Inna nahnu nahyil mauta, sesungguhnya kami hidupkan orang mati. Wa naktubu ma qaddamu wa atharuhum, kami catatkan amalan-amalan mereka di dunia dulu dan bekas-bekas mereka tinggalkan. Tuan-tuan, berhati-hatilah. Kita buat yang baik tu bekas yang baik, kita buat jahat tu bekas yang jahat. Sebab tu saya sebut dulu, kata Hamka, bekas ni apa yang paling baik tuan-tuan? Sedekah jariah. Tu dia. Kemudian tuan jaga tangan kita, kaki kita, sebab akhirat besok semua tu berfungsi cerita pasal perangai kita. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Pada Allah tutup mulut-mulut mereka. Allah tutup mulut-mulut manusia di akhirat besok. Maka tangan bercakap, kaki jadi saksi atas apa itu buat dunia. Kenapa begitu? Allah tu adil. Segala-galanya akan berperanan untuk cerita tentang perangai kita di dunia. Baik, tuan-tuan sekalian, selalu di sebahagian Quran disebut, Quran itu sifatnya macam mana? Basyiran wa nazira. Basyiran ni cerita-cerita baik, cerita-cerita pahala, cerita selamat di akhirat besok. Kemudian sebut nazira, ancaman-ancaman neraka, ancaman-ancaman keburukan, ancaman-ancaman di akhirat besok. Begitu, basyiran wa nazira. Baik, jadi maka dari itu kita kena buat. Bukankah Allah Ta'ala telah mengutus penghulu sekalian Rasul kepada kita, juga telah menurunkan kitab suci yang nyata pada Rasulnya yang mulia, tetapi kita masih lengah dan tidak peduli apa-apa. Ni cerita orang tak terima kebenaran dah. Baik, cerita-cerita ni tuan-tuan, azab neraka, nikmat syurga ni Quran sebut, Nabi pun sebut. Tengok, kok kena kat kita. Tuan-tuan sekalian, ada satu ayat Quran, saya lupa surah mana, tapi bunyi ayat tu, wala tarkanu ilal ladzina zalamu fatamassakumun nar. Jangan kamu cenderung kepada kezaliman, nanti kamu disambar oleh api neraka. Baik, di situ kalau itu Hamka, tuan-tuan sekalian, ada satu orang ketua polis di zaman kerajaan Abbasiyah, Khalifah Rashidin, Bani Umayyah, Bani Abbasiyah. Itu negara Islam ketika itulah. Baik, ada satu ketua polis tu, dia semayang
sebagai jemaah di belakang imam. Tak pasti subuh ke maghrib ke isyak, tapi dia tahulah imam tu baca wala tarkanu ilal ladzina zalamu fatamassakumun nar. Jangan kamu cenderung kepada kezaliman, nanti kamu disambarlah api neraka. Tuan-tuan, ketua polis yang dengar ayat tu, yang membaca, dia dengar ayat tu, dia jatuh pingsan. Dia sedar balik. Orang tanya, kenapa tuan? Kenapa tuan? Imam baca ayat tadi macam kena ke aku, ya dia kata. Macam kena ke aku. Jangan cenderung kepada kezaliman. Baik, aku ni ketua polis. Kadang-kadang tuanku suruh aku tangkap orang dia, aku tangkap. Masuk jail, aku jailkan dia. Suruh buang daerah, suruh bunuh, aku bunuh. Maknanya ikut perintah raja, ikut perintah tuanku. Aku rasa ada ayat tu kena kat aku. Nah, tuan, inilah Quran lah. Quran sebagai hudal linnas, petunjuk bagi manusia. Kita baca dan kita ambil pengertian. Kalau kena kat kita, kalau mungkin kita tak masuk golongan-golongan begitu. Baik, yang kedua tuan-tuan sekalian, ada ulama-ulama dia berikan kita ni semacam gerit lah, atas, tinggi, rendah, sementara rendah, yang tak ada guna. Dia panggil hati ataupun jiwa, nafsu seseorang itu. Baik, kita boleh tahu dia panggil yang paling tak ada guna, yang paling bawah, nafsu ammarah, perangai jahat, berjudi, minum arak, bergaduh dengan orang. Tak ada apa yang nampak baik pada nafsu ammarah. Ini peluang cerah masuk neraka. Atas sikit, baik sikit, nafsu lawamah. Kadang-kadang semayang, kadang-kadang tidak. Kadang masa pergi masjid, kadang tak pergi. Jadi hati itu tidak istiqamah. Buat baik pun ada, buat jahat pun ada. Ini pun tak selamat juga di akhirat besok. Atas sikit itu nafsu mutmainnah, ketenangan. Buat dosa rasa menyesal, tinggalkan kebaikan rasa sedih. Dia akan buat segala-gala kebaikan. Bila dia tu insya-Allah selamat. Nafsu amarah atau nafsu lawamah belum pasti masuk syurga. Nafsu mutmainnah ada ketenangan, insya-Allah yang ni ada masuk syurga dia sebab dia ada iman di situ. Contoh tuan-tuan, Quran sebutkan innamal mu'minuna allazina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Orang benar beriman tu bila sebut nama Allah gemetar. Dibaca ayat Allah kepada mereka, bertambah iman mereka, dan kepada Tuhan mereka bertawakal. Baca Al-Quran, tengok kesemuanya itu merupakan panduan bagi kita tuan sekalian, masya-Allah. Jadi nak sebut macam mana? Nak sebutkan kata kita ni, Allah turunkan kitab suci yang nyata pada Rasulnya yang mulia, tapi kita masih lengah dan tidak peduli apa-apa pun. Bukan kita lah, kita baca. Cuma tuan-tuan, sebab Quran ni bukan setakat nak baca, sebagai petunjuk bagi kita. Ambil pengertian, ambil pengajaran. Tu dia. Baik, contohlah kita baca surah Tabarakalladzi allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah jadikan mati hidup sebab Allah nak uji siapa antara kamu amalan paling baik. Paling baik tu apa? Tu dia. Paling baik ni beramal dengan ilmu. Paling baik ni amalan yang Nabi buat. Paling baik ni amalan lillahi ta'ala. Bukan nak tunjuk pada bapa mentua, bukan nak tunjuk pada orang, tidak. Tu ahsanu amala. Amalan paling baik, amalan paling baik, bukan paling banyak. Kalau banyak pun tak menentu keadaannya. Kalau semayang pun tak ada tamaninah, wuduk tak sempurna lagi, berat. Masya-Allah. Jadi Allah SWT juga memberitahu kita supaya kita ni faham sifat-sifat dan keadaan-keadaan yang akan terjadi pada hari kiamat, yakni hari pembalasan itu. Bahkan telah ingatkan kita tentang kelalaian kita, padahal masa datangnya kiamat itu sudah dekat sekali, masya-Allah. Tuan-tuan sekalian, ada beberapa cerita lah tentang sahabat-sahabat dulu. Kita boleh ikut dia, tak masalah apa. Cuma sejauh mana iman kita. Contoh,
Ada satu hari Sayyidina Umar, orang bagi dia susu, dia minum. Orang bagi minum. Lepas tu tanya, mana datang susu ni? Kata orang tu, dulu zaman jahiliah, orang itu kerjanya tilik nasib. Tok Nujum lah konon, tilik nasib orang. Tadi aku jumpa dia di Pekan, dulu dia tak bayar upah, tengok nasib dia, tadi dia bayar. Aku belilah susu ni untuk engkau, wahai Umar. Umar kata, itu duit haram tu, duit haram. Dia pun jolok-jolok, mulut dia tekak, dia kena keluar darah, keluar susu. Allahu Akbar. Dia kata apa? Aku bimbang dan takut bila Nabi kata daging yang tubuh dari makanan haram, daging tu paling suka. Daging tubuh makan haram, daging paling suka. Kalau kita dah terminumkan, takkan nak jolok-jolok keluar darah, keluar susu. Bila takut sangat begitu. Baik, yang kedua tuan sekalian, ada sahabat-sahabat bila hujan, Mekah Madinah bila hujan dia pergi semayang. Dia bimbang takut hujan tu nak kiamat, tapi tak kiamat lagi sampai sekarang, masya-Allah. Baik, ketiga tuan sekalian, cerita tentang perempuan, masya-Allah. Saya cerita dia dulu, tapi baik bagi kita ceritakan. Antara isteri-isteri Nabi, dia terfikir bahawa dia kata apa, kita ni isteri, kita ni perempuan, tak pergi perang, tak pergi sembahyang Jumaat, tak hantar jenazah ke kubur, ada can ke masuk surga? Sampai begitu dia fikir. Jumpa Nabi, Nabi kata, ya kamu perempuan, walaupun macam tu, kamu kerja di rumah tu, layan anak, layan suami, masak suami, sumpah-pala dia tu, baru dia serga sikit kan. Sebab perempuan sifat tak macam lelaki. Tu dia. Dan nak tunjukkan juga tuan-tuan sekalian, itulah sahabat-sahabat dulu dia fikir tentang benda-benda untuk masuk surga Allah Ta'ala. Dia ada alasan tu, kenapa dia buat ibadat. Kan ada cerita popular tentang 3 orang sahabat ni, duduk sama dia, duduk ni dia fikir nak masuk surga ke masuk neraka. Dia kata apa, dulu kita kafir kemudian masuk Islam, cukup keamalan kita. Kita tak Nabi masuk surga, kita tak Nabi, surga ke neraka, wallahu alam. Dia fikir begitu, akhir buat azam. Seorang tak mau tidur malam buat ibadat, seorang tu nak puasa setiap hari, seorang tu tak mau kahwin, takut isteri ganggu dia. Ini cuma cerita-cerita tuan sekalian untuk gambarkan macam mana dulu-dulu minda sahabat tu begitu sekali tinggi sangat fikir tentang nasib akhirat. Tuan-tuan, sebab itulah kalau kita zaman ini fikirkan kita punya dosa dan amalan perbuatan dengan orang lain. Sebab tu saya sebut dulu kan, syarat taubat. Pertama, taubat menyesal atas apa kita buat dulu. Kedua, tinggalkan dosa itu. Ketiga, jangan ada azam untuk buat lagi dosa yang pernah kita buat. Keempat, yang berat yang keempat, minta maaf dengan manusia, berdosa dengan manusia. Sebab tu bila fikir begitu tuan, jangan buat dosa sama manusia. Hutang bayar, pernah mengumpat dia, minta maaf dengan dia. Dan tak sebab jumpa tuan-tuan sekalian, kena berdoa. Ya Tuhanku, ampun dosaku ya Allah, ampunkan dosa mereka yang pernah buat dosa pada mereka. Ya Allah, ampunkan dosa mereka yang pernah berdosa pada mereka. Ya Allah, ampuni ibu dan ayahnya, begitu. Semua ni ada panduan yang mengajar pada kita, masya-Allah. Baik, tuan-tuan sekalian, Allah Ta'ala juga telah mengingatkan kepada kita semua supaya segera persiapan untuk hari kiamat itu, sebab sebagaimana al-firman Ta'ala, iqtarabatis sa'atu wa insyaqqal qamar wa in yaru ayatan yu'ridu wa yaqulu nasihrun mustamir. Tuan-tuan sekalian, saat itu telah dekat dan bulan pun belah. Ni cerita apa ni? Cerita nak sebutkan, ini ayat ni turun zaman Nabi dakwah 1000 tahun dulu, tu dah dekat dah tu. Contoh tuan masih Isra dan Mi'raj, Nabi nampak orang tua bongkok berjalan. Jibril ni apa? Muhammad, ini gambaran dunia telah tua. Tu zaman tu dunia dah tua, sekarang lagi tua lah. Sebab kita buat persiapan yang begitu. Allahu Akbar. Baik, jadi
Sebab itulah bila kita sebut pasal kiamat ni, ia merupakan sesuatu amalan. Kiamat merupakan apa nak kata apa, peringatan pada kita tentang persiapan yang perlu kita buat untuk berdepan hari akhirat. Baik, oleh itu, sebab itulah yang sebaik-baiknya untuk kita ialah marilah apa yang diajarkan oleh Al-Quran itu kita jadikan sebagai amalan kita semua. Baik, tuan-tuan sekalian, nak sebutkan begini, nak sebutkan apa saja peraturan yang Quran sebut, yang Nabi ajar pada kita, biarlah kita ada perangai macam mana, sami'na wa ata'na, kami dengar dan kami taat. Jangan buat perangai sami'na wa asaina, kami dengar tapi kami lawan. Itu orang jahiliah, orang Yahudi macam. Tapi kita biarlah Nabi ataupun Allah sebut sesuatu, kami dengar dan kami taat, masya-Allah. Baik, namun begitu adalah suatu keanehan, pelik. Mengapa kita masih tetap melupakan makna-makna Quran dan keadaan-keadaan yang akan terjadi dengan sebenarnya nanti pada kiamat itulah. Malahan kita tidak memperhatikan sedikit pun peristiwa-peristiwa yang akan terjadi dengan menilik nama-nama kiamat sebagainya disebutkan dari situ. Juga kita tidak bersiap sedia untuk mencari bekal sebanyak-banyaknya guna melepaskan diri dari kesengsaraan dan kesukaran hari yang maha dahsyat itu. Tuan-tuan ibu sekalian, nak sebutkan begini, nak sebutkan bahawa Nabi dan Allah nak kita masuk surga. Sebab tu Nabi ajar pada kita amalan-amalan, suruh kita buat. Cuma kadang-kadang kita dengar ke kita tak dengar. Contoh sebutkan, ada dua kalimah ringan pada sebutan, berat pada timbangan. Subhanallah bihamdihi subhanallahil azim, subhanallah bihamdihi subhanallah. Bacalah maghrib pukul 7:04 minit, pukul 6:30 datanglah, duduk atas dalam surau, niat iktikaf, baca selawat, 1 selawat 10 kebajikan. Semua ni amalan-amalan yang Nabi ajar pada kita sebagai persiapan untuk mati. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan yuafi ni'mahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi ajma'in. Allahumma aghnina bil 'ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jamilna bil 'afiyah. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah alamin. Subhanallah bihamdi. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha anta astaghfiruka. Bismillahirrahmanirrahim. Al-'asr. Innal insana fi khusrin illa alladhina amanu bis-solihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Sadaqallahul azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.